Ha, ni Pak Long mai rumah bos pasang seat. Macam Pak Long review sebelum ni lah. Yang ni seat untuk Yamaha Xmax SP Thailand lah. Dia punya beza dia dekat emblem lah. Emblem belakang ni hitam, dia punya benang warna merah. Satu lagi dia keluaran dia macam first model lah. Dia ada tulis kat belakang ni. Xmax kat belakang ni. Ada chalk lah. Kalau dulu untuk Europe seat ni, first model dia keluar memang ada chalk di belakang ni. Tapi yang ni lagi special lah. Sebab dia main dengan benang hitam. Dia main dengan emblem hitam. Ni atas yang bawah ni kan hitam. Lepas tu dia punya benang dia merah. Lepas tu corak dia pula, dia lain sikit lah. Kalau Europe seat dia belakang ni dia gemuk. Yang ni dia tajam. Satu lagi, masa kita nak tutup lah. Sekejap lagi lepas kita pasang tu, kita boleh tunjuk lah. Sebab Europe seat yang law ni, kebanyakan kita nak tutup tu susah. Kena tekan, kena tolak tong lah. Sampai ke depan lagi kan. Tak apa. Kalau ni kita letak saat nak buka seat. Seat ni 4 skru dah lalu. Skru nombor 10. Okey, siap pasang. Ini dia lah. Dia punya kelebihan seat mahal ni. Memang padu lah seat ni. Kalau Europe seat memang susah lah kita nak tutup ni. Yang ni, okey, senang je. Buka pun mudah. Tak macam Europe seat. Europe seat lah ni tak tahulah dia punya apa beza dia dengan spek yang Malaysia punya. Kira Asia lah kan. Sebab bila kita nak tutup Europe seat tu memang susah lah nak tekan. Yang ni senang je lah. Ni dah pasang, kita ketat je lah skru. Okey, siap lah. Ni dia. Okey dah. Okey, sambung job tadi ya. Tadi Pak Long pergi rumah bos kita, seat SP ya. SP edition daripada Thai ya. Dah pasang lah dekat motor bos kita tadi. Lepas tu ni seat dia, dia nak tolak, jadi Pak Long offer dalam group, jadi ada dah dia punya buyer. Jadi turun daripada kereta pergi pasang, kiranya seat ni dah sold lah. Yang ni seat 2021 dengan 2022. Dia punya beza dia macam saya review sebelum ni, dia punya tulisan Xmax ni sama. Yang lama pun ada tulisan Xmax ni. Cuma yang ni beza dia, dia punya material dia lah. Material dia, dia punya bintik-bintik ni. Lepas tu ada benang warna merah. Lepas tu dia punya lembut dia pun, memang lembut. Sebab saya sendiri pakai seat ni, rasa macam sayang lah nak buka. Sebab dia rasa lembut dia tu lain. Okay. Ni saya pasang lah dekat motor. Clear. Okay, dia punya tutup dia sama seat saya lah. Oh, ni yang mahal hari. Aduh. Dia punya feel lah. Apa pakai Europe seat memang tak dapat feel tu. Jenuh tekan. Saya sendiri pun kalau pasang Europe seat, kadang-kadang apa, customer tanya memang susah lah. Memang susah. Kalau Europe seat memang susah nak pasang. Susah nak pasang pula. Susah nak bagi dia punya lekat dia tu. Okey, siap. Settle job Pak Long untuk malam ni. Tengoklah dia punya lagi nampak sporty. Dengan benang merah, emblem ni memang asal lah warna silver. Dia punya kulit dia je lah. Kulit dia dengan benang dia. Okey, terima kasih lah kepada yang menonton. Scan daripada saya.
Jom lah ni pasang cushion saja. Assalamualaikum. Rolling up Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make it. Everything just fade away, cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. Cause she got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, vice.